Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan tunjukkan tata cara close method suction. Okey, sebelum itu kita kena hand wrap. Semak order daripada fail kesihatan pesakit. Okey, then selepas itu kita kena pakai PPE. Peralatan yang digunakan adalah Gelly pot untuk diisikan dengan sterile water, syringe 10cc, and then water for injection untuk flushing, alcohol swab untuk kita swab pot suction method ni. Lepas tu clean glove dan mask lah. Okay, sebelum tu kita mesti check dulu function suction machine. Okey, berfungsi ke tidak. Okey, plug on, set pressure dalam 80 hingga 120. Okey, yang ni kalau kita guna suction machine. So kalau dekat wall pun sama, connect dekat vacuum ni ada on and off. Okey, ada button on, ada button off. Yang ni pressure dia dekat sini lah. Kalau yang dekat wall, kita nak connect suction ni dekat vacuum. Yang dekat sini ada off dan on lah. So you boleh on dan off. Ni untuk vacuum, you set dia punya pressure berapa. So boleh pusing dekat sini lah. Okay. Okay, boleh cuci tangan. Tuang solution. Prepare. Ini hanya clean procedure. Prepare untuk flushing. Okay, so kita memerlukan bantuan bantuan rakan sekerja untuk secure tube. Saya dah cuci tangan, saya pakai clean glove. Suction tubing. Okay, kena sambung dekat hujung ni. Buka. Okay, sebelum tu kena swab dulu. Okay, sambungkan dekat sini. Okay, yang ni untuk flushing, letak dekat pot ni. Itu pun sama juga. You kena swap. Okay. Kita onkan mesin. Onkan suction mesin. Kita tengok button kat sini. Macam ni. Kita tak boleh tekan apa-apa. Lock. Okey, dia lock ni untuk kita masukkan, tolak masuk suction catheter. Okey, kalau kita pusingkan sekali lagi, kita tengok. Okey, ada bunyi kan? So, sini kita press ni, kita pun tarik suction catheter keluar. Tangan sambil kawan kita pegang, securekan tube. Okey, nanti saya akan tunjukkan ya. Okey, kita lock. Lock. Ni tolak je masuk suction catheter. Plastik ni pandai-pandailah adjust, tarik keluar ke belakang. Okey, sampai dah tak boleh rasa dah tersekat. Okey, sekarang ni kita dah tolak sampai tak ada sampai dah tak boleh masuk. Tarikkan sikit 1 cm. Okey, pusingkan dia punya button ni. Okey, press tangan you secure dekat sini. Just tarik je. Okey.
Beduk je kahak keluar. Okey. Sampai cerita dia dekat sini. So, kita tengok ada kahak dekat sini. Untuk flushing, ni kita tolak. Tolak syringe sambil tangan ni tekan. Ataupun dia memang automatik dia akan seduk sendiri. Okey. Keluar kahak. Ulang prosedur ini sehingga kelihatan kahak tu tiada lah. Okey. Lepas tu nanti kalau dah habis kahak tu, you so you off. Okey. Off suction machine. Okey. Disconnect. Jangan lupa spirit swab lah. Swap, tutup balik. Dan ni pun sama jugalah. Aku kena swap juga. So, tutup balik. Okay student, nanti you jangan confuse ya. Yang ni kenapa ada you kata kenapa. Ini sebenarnya sambung ke ventilator. Okey, sambung ke ventilator. Okey. Okey. Close method ni hanya digunakan untuk pesakit yang memang high peak dan selalunya patient yang ada infection lah. Okay. Kita kahak ni, you all boleh tengok jumlah kahak yang keluar, color, okey. Dan ciri-ciri kahak tu untuk you documentation sekejap lagi lah. Apa-apa you kena buat documentation. And then you kena tengok juga masa you sudut kahak tu ada tak patient ni cough and gag reflex. Okay, itu yang paling penting sekali untuk patient yang memang on ventilator. Okay, dah siap semua. You all kemaskan pesakit. Jangan lupa naikkan side rail. Dan kita semua buang PPE dalam bekas yang betul. Dokumentasi hendak dilakukan di dalam rekod pesakit. Okey, sebarang keabnormalan boleh inform doktor. Okay, terima kasih.